Baik, terima kasih Raghav. Menyampai di Studio Selamat Pagi Malaysia, pada 20 November lalu telah pun dilaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD di kawasan Taman Meru 2C di Ipoh ini, iaitu di Zon B dan juga Zon C, yang mana melibatkan 2,168 penduduk daripada 572 rumah, dan ianya bertujuan bagi membolehkan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM melaksanakan saringan bersasar di kawasan tersebut selepas terdapat peningkatan kes COVID-19. Bersama dengan saya pagi ini adalah penduduk di kawasan tersebut, iaitu Nur Hasliza binti Hashim, yang sudi bersama dengan kita pagi ini. Dan Hasliza, selepas seminggu pelaksanaan PKPD di kawasan tersebut, macam mana dengan keadaan semasa dan juga keluarga? Syukur Alhamdulillah, saya dan keluarga saya baik-baik saja, sihat di sini. Sepanjang seminggu menjalankan PKPD di Taman Meru Zon, Taman Meru 2C Zon C ini, kami hanya melakukan aktiviti di dalam rumah saja, menghabiskan masa dengan family. Macam saya seorang peniaga kecil, saya terpaksa menutup perniagaan saya selama 14 hari ini untuk menjalankan PKPD yang diarahkan oleh KKM dan juga kerajaan. Ya, dalam tempoh kuarantin ini, ada tak bantuan yang diterima, dan bagaimana pula dengan stok bekalan makanan? Dari segi sumbangan pula, kami di sini sangat-sangat berterima kasih kepada pihak Menteri Besar Perak, daripada pihak JPN, daripada pihak Amanah Tambun dan juga daripada pihak persendirian, sebab telah memberi sumbangan yang sangat banyak, bantuan yang sangat banyak kepada kami daripada segi barang basah dan juga barang kering. Kami ucapkan terima kasih banyak sebab telah membantu kami sepanjang kami menjalankan PKPD di sini. Dan juga dekat sini, kalau macam warga emas ataupun ibu tunggal yang duduk bersendirian, mereka akan hantar makanan yang sudah siap dimasak. Ya, dan bagaimana Liza melihat kawalan yang dilaksanakan oleh pihak berkuasa di kawasan tersebut? Okey, berkenaan dengan kawalan di Zon PKPD ini, pihak polis, pihak tentera dan juga pihak rela akan sentiasa membuat rondaan pada setiap hari dalam masa-masa yang tertentu untuk memastikan yang kami semua berada di dalam kawasan rumah dan tak akan dapat lari. Kerana setiap pintu masuk daripada Taman Meru 2C ini, dijaga dan dikawal rapi oleh pihak tentera dan pihak polis serta pihak rela. Serta sebelum daripada PKPD ini, KKM juga ada datang untuk menjalankan bancian kepada setiap rumah di dalam kawasan Taman Meru 2C ini. Ya, dan akhir sekali, mungkin secara ringkas, Liza mungkin ada nasihat yang nak diberikan kepada masyarakat di luar sana, sebabkan Liza sendiri sudah berhadapan dengan situasi PKPD ini. Silakan. Nasihat saya pada anda di luar sana, sekiranya tiada kepentingan untuk kita keluar, tak payahlah kita keluar, kita duduklah kat rumah aja. Dan sesiapa yang masih lagi bekerja di luar sana, pastikan anda mengikut segala SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Gunakanlah pelitup muka, sanitize tangan dan basuh tangan dengan sekerapnya, serta jagalah jarak sosial anda di luar sana. Dan sekiranya anda pulang ke rumah, pastikan anda bersihkan diri anda dengan sebersih-bersihnya. Kemudian barulah anda berjumpa dengan ahli keluarga anda, kerana kita tak tahu yang kemungkinan besar kita adalah pembawa virus di dalam kalangan keluarga kita. So, sayangilah keluarga kita, stay safe, stay home, dan kita jagalah kita. Ya, baik. Jadi terima kasih kepada Nur Hasliza binti Hashim, penduduk di Taman Meru 2C, iaitu di Zon C di Ipoh ini, yang mana kawasan tersebut telah pun dilaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan. Jadi setakat itu dulu apa yang dapat kami kongsikan cerita pagi dari Perak untuk hari ini. Untuk kita semua, terus amalkan langkah-langkah pencegahan COVID-19. Kita jaga kita. Kita kembali bersama rakan penyampai di Studio Selamat Pagi Malaysia. Silakan.